Permohonan geran khas prihatin GKP 3.0 akan dibuka secara dalam talian bermula esok sehingga 15 April ini. Pengarah Belanjawan Negara, Kementerian Kewangan, Datuk Johan Mahmud Merican, inisiatif program strategik memperkasa rakyat dan ekonomi pemerkasa itu bakal memanfaatkan lebih 1.2 juta perusahaan kecil dan sederhana PKS dengan peruntukan RM1.2 bilion. PKS yang layak akan menerima bantuan secara one-off RM1,000. Kebanyakan daripada program akan giat dilaksanakan bermula bulan April. Sebagai contoh, untuk geran khas prihatin. Selain daripada itu, juga dari segi program bantuan untuk syarikat PKS seperti subsidi upah dan juga insentif pengajian penambahbaikan yang telah diumumkan di bawah pemerkasa juga boleh mula buat permohonan dengan pihak Perkeso bermula esok juga. Dan beliau berkata demikian selepas menjadi tetamu Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri. Penerima GKP 1.0 dan 2.0 tidak perlu membuat permohonan semula untuk memohon siri geran kali ini.